kalsium kita ada spiro G. lepas tu ada jenis organisma lah. Okay, unicellular dan juga multicellular. Satu sel ataupun banyak sel. Basically bermaksud, kalau siapa pun kita lupa, uni. Uni bermaksud satu. Bukan universiti eh. Uni. Maksud dia satu. Sel, sel lah. Multi bermaksud banyak. Okay, banyak sel, sel lah. Okay. Satu sel dan banyak sel. Kebiasaannya apabila kita lihat dari sini dia punya uh, nukleus dia. Yang membentuk satu organisme penuh lah. Satu organisme penuh. So, yes, mukur ialah multiseluler. Yes, amoeba adalah Paramecium Parmesium uniseluler dan parmesira adalah multiseluler. Nice. So raja satu menunjukkan Chlamydomonas Klamid... okay. Chlamydomonas Adakah Chlamydomonas satu tumbuhan ataupun haiwan? Itu soalan yang pertama yang kedua berikan satu sebab bagi jawapan anda pada satu B Satu Alright, Alia cakap, adakah ini tumbuhan ataupun haiwan? Okay, kalau kita ada sebut sebagai tumbuhan. Tum Alright, ada selain daripada tumbuhan, ada tak yang rasa ini adalah haiwan? Tumbuhan. tumbuhan, okay. Tumbuhan. Ada dua orang cakap tumbuhan. Tumbuhan juga. Dia ada kalau nampak macam haiwan. Okey, ada seorang cakap haiwan. Uh. Eh, first of all, awak jangan jawab macam saya jawab. Ni saja, ni saja-saja saya buat awak tulis tau <laughs> Jangan lukis Okay Alright, so kita check Ianya adalah Tumbuhan sebenarnya Persoalan dia kenapa? Ada seorang kawan kita cakap ada klorofil Okay, ada sebab kawan kita ada klorofil Atau kloroplas lah eh Ada dinding sel. Alright. Dinding sel. Okay. Dinding sel. Ada selain benda tu? Okay. So basically reason kenapa sebenarnya kalau berenas dipanggil sejanya adalah satu tumbuhan atas sebab dia ada klorofil atau kloroplas lah. Okay. Disebabkan dia boleh melakukan fotosintesis kerana ada klorofil, disebab itu kita panggil dia sebagai uh, haiwan. Okay. Dia tak ada dinding sel sebenarnya, klorofilas tak ada sebab dia boleh berenang. Okey, seterusnya. So, Tanda karait pada penyataan yang betul mengenai kepentingan gas. Gas, gas. Allahuakbar. Tanda dengan air pada pertanyaan yang betul kepada kepentingan gas. Gas karbon dioksida menggunakan dalam alat pemadam api. Nitrogen digunakan untuk menghasilkan asid nitrik dan amonia. Oksigen digunakan dalam tumbuhan dalam fotosintesis. Gas silium digunakan dalam lampu iklan. Nombor satu. Okey, selain pada nombor satu. Ada satu sahaja ke? Satu sahaja, sah, sahaja ke macam mana? Kalau satu sahaja, uh, satu sahajalah. Kita akan tengok. Tiga salah. Okey, oksigen digunakan dalam tumbuhan dalam, dalam proses fotosintesis. Ada kau mesti jawab salah. Ada yang jawab satu dan dua. So maksudnya dia cakap karbon dioksida digunakan dalam alat pemadam api dan juga dia cakap nitrogen digunakan untuk menghasilkan asid nitrit dan juga amonia. Itu kau mesti sebutlah. So ada orang cakap CO2, CO2. No. Ah, okay. Sorry. Saya nak tekan lain. Tekan, lain. What the heck? Ah. Okay. Oh. Ah, okay. So, tanda karet benar-benar betul. So, yang nombor satu dan nombor dua ber... betul. Yang lain adalah salah. Okay. Helium tak pakai untuk lampu sebenarnya. Alright, dan oksigen dikeluarkan bukan digunakan. Dia cakap sini digunakan tu sebab salah. Dah nombor 2. Eh nombor 2. B. Gas sulfur dioksida dan nitrogen dioksida menyebabkan hujan asid. Nyatakan dua kesan buruk hujan asid. Dua kesan buruk hujan asid. Okey, kita ada beberapa jawapan. Kita ada kepala jadi pening, kemusnahan bangunan, tumbuhan mati, cat dinding pudar, keasidatan tanah meningkat, kemusnahan ekologi dan ekotik. Oh, Okey. Alright, so Contoh cadangan jawapan ialah Akan menghakiskan struktur solkrit dan batu kapur dan mempercapkan proses pengaratan besi ataupun sumber air menjadi asid But Apa yang saya baca tadi, semua jawapan awak boleh diterima okay. Kemusnahan bangunan boleh diterima di bawah menghasil struktur konkrit dan batu kapur, batu kapur cat dinding pudar saya letak dia lah kalau saya lah saya akan letak dia bawah kemusnahan bangunan tak ada masalah oh, cuma tak berapa tepat sangat sebenarnya Okey, kepala jadi pening pun boleh memang betul memang adalah kalau kita terkena dengan uh, asid, hujan asid tu kita boleh sakit eh. so keasitan tanah meningkat yes uh, kemusnahan ekologi akuatik yes so okey lah betul lah jangan risau this one is a bit more KPKK so jangan risau sangat as long as benda tu related dengan Uh, something yang boleh Yang disebabkan oleh asid tu Okay Alright So seterusnya Kelaskan bahan-bahan Berikut kepada Berikut kepada dua Kumpu Kita ada minuman berkarbonat Kita ada sabun Kita ada pelentur klorin Dan kita ada jus tomato Manakah yang berasid Dan manakah yang berakar Alright, kawan kita ada sebut makanan berkarbonat, asid, uh, mana-mana karbonat, jus tomato, asid, sabun alkali, sabun alkaline. Klorin alkali, minuman karbonat asid. Okey, basically ada yang cakap minuman berkarbonat, oh, tak lukis pula. Minuman berkarbonat, asid. apa, jus tomato, asid Macam tomato, macam apple dia Lepas tu sabun Alkali dan juga chlorine bleach Kena buat chlorine bleach lah Klorok. Okay So basically itu kategori ramai tulis macam tu lah eh Air mineral Air Awak ni dah salah ni ni Salah tengok soalan ni saya rasa Okay Air karbonat Bukan air mineral Okay So Ada pula ada Okay kawan-kawan kita jawab Kulutur klorin dan sabun alkali Minuman karbonat dan sabun alkali sabun Minuman karbonat alkali So jawapan dia ialah Minuman berkarbonat adalah satu bentuk asid dan jus tomato pun adalah satu perkara yang berasid. Sabun ialah satu perkara yang alkali juga klorin pun adalah satu yang beralkali. -E. Okay Okey. Ini semua kena hafal lah. Sebenarnya ni kena hafal. Okey, seterusnya. Badan tanish, satu orang tanish ni disengat oleh lebah. Tengah dia tengah berkelah dekat pantai ha. Lepas tu bahagian badan menjadi merah dan bengkak Sakitnya bertambah apabila kawannya menyapuhkan jus oran pada bahagian yang bengkak itu Sorry, saya bayangkan orang tu sapu jus oran Mengapakah kesakitannya bertambah? Lepas tu tanya juga, cadangkan satu cara untuk mengurangkan kesakitannya okay. Basically ada satanis ni, dia tengah lepak dengan member dia dekat pantai Tiba-tiba ada -tiba satu lebah datang, pap, sengat dia. menangislah lah dia kan, menjerit lah. Kawasan tempat sengat tu, merah. Kawan dia dengan happy-nya, ambil jus orin, dia sapu jus orin dekat kawasan bengkak tu. Sekarang ni, kawasan bengkak dia, makin sakit. Persoalan dia, kenapa? Kenapa dia sakit? Okay, kalau kita ada sebut sebab jus orin tu adalah asid. Ada cakap jus orin tu adalah asid. Alright korosif sekejap Acidic, acidic macam ni Eh, okay. okay. nah, ha, kalau kita ada tulis sebab asid ada sebab lain Sebab jus orin untuk diminum ke Sengat lebah berasid ah ha. Sengat lebah berasid Sebab kan sengat lebah berasid Jus orin berasid So dia dua kali asid kan So dia makin asid Okay Nanti dia cakap macam tu lah eh. <coughs> So jawapan dia ialah Yes, sengatan lebah adalah berasid dan jus oranye juga berasid. Disebabkan itu dia just semakin asid. Dia tidak menaturalkan sengatan tu sebab dia makin sakit. Okey. Sekarang uh, dia datang jumpa awak, awak doktor lah eh, dia tanya. Doktor, doktor, doktor. Macam mana cara kita nak kurang ke kesakitan ni? Kapur mati. Okey, garam. Okey, kapur mati. Garam. Siram dengan air. Magnesium hidroksida, magnesium hidroksida. Sapu soda berkarbonat ais okey siram dengan air cuka Okay, dia cakap cuka, ubat gigi, serbuk penaik, shampoo Macam-macam cadangan ni Bagus, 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 bagus. Okey, Ubat merah, okay. So basically jawapan dia ialah Ini cadangan-cadangan yang dia bagi. Boleh letak serbuk karbonat, boleh letak ubat gigi, boleh letak sabun. Okay, ni cadangan-cadangan yang dia bagilah. Tapi selagi sifat-sifat tu ialah sifat alkali, kita boleh terima. Antara satu yang uh, saya nak highlight kat sini sebenarnya uh, sebab tulis banyak kali juga sebenarnya. Yang cuka sifat dia sebenarnya ialah asidik Siram dengan air tak membantu sebab air sifat dia neutral So dia takkan menurunkan asidik In terms of sifat lah eh Saya cakap ni in terms of idea soalan ni Idea soalan ni untuk kita letak sesuatu yang alkali lah So saya cadangkan untuk soalan-soalan yang apabila dia cakap nak Related dengan asidik dan juga Asid dan juga alkali ni Apabila satu perkara tu asidik macam ni kan Kita tahu biasanya asidik lah eh. jarang kita minta satu perkara yang alkali di di asidik kan yes letak je benda-benda yang alkali anything yang awak tahu sifat dia alkali you boleh letak tak ada masalah cuma cadangan saya apabila awak ada topik asidik ni kalau awak nak kurangkan sifat satu-satu asidik tu tolong letak sama ada sabun ataupun ubat gigi sebab itu memang dah confirm alkali lah Usually memang kita akan letak antara dua tu je. Kita jarang letak selain benda tu. Alright. Itu so, cadangan saya. So you guys just ingat je. Okay topik sekarang ni awak tengok eh. Ya. Bila cakap pasal acid alkali eh, kan. Maksudnya sekarang kita ada topik acid alkali. So apa-apa sengat, apa-apa yang dipanggil sebagai sengat atau bisa. Itu semua usually sifat dia adalah acidic. Sifat dia acid. So macam mana cara kita nak hilangkan dia dari segi soalan. Kita cakap letak sama ada letak sapu dengan sabun atau kita letak ubat gigi. Okey. Secara soalan. Alright, saya kena cakap tu berdasarkan soalan. Garam saya tak berapa pasti tapi ikut pengetahuan saya garam tak ada dia tak boleh nak garam ni dia saya tak rasa dia dia alkali Setahu saya garam bukan sifat garam tu sendiri bukan alkali lah. Setahu saya. Ah, ha, setahu saya sifat ni natural. Sekejap saya dah berkonfirm balik. Ada garam alkali, ada. Tapi sifat garam kebiasaannya dia natural. Secara general je lah kita sebut. Secara general je. Okay. So, Seterusnya kita masuk soalan nombor empat. Tandakan right pada pernyataan yang betul tentang gelombang bunyi. Gelombang bunyi. Nombor 1. Boleh merambat Boleh merambat melalui vakum. Merambat paling pantas dalam pepejal diikuti dengan cecair dan gas. Boleh dipantul dan diserap oleh objek lain? Dan boleh dan merambat lebih pantas daripada ca ha? ya okay. okay. gelombang bunyi bagi tu saya yang Dua tiga, ada tiga empat, ada dua tiga, ada dua tiga, ada dua, tiga empat, Dua, tiga. Okay. Dua, tiga. Dua, tiga. Saya still, setiap kali saya tengok orang yang tulis nama ibu ni, saya macam eh bila masa pula saya tulis? <laughs> Interesting betul nama awak. Dua, tiga. Dua, tiga. Okay, majority. Majority. <laughs> Cahaya lagi pantas daripada bunyi. Okay. Majority. Ha, mengatakan jawapan ialah Dua dan tiga. Okey dengan alasan di mana saya, Dengan alasan tadi Cahaya adalah lebih pantas daripada Bunyi. Jadi jawapan dia ialah <coughs> Ni, ini jawapan tadi. Sorry Yes. Dua dan Tiga. Tiga dan dua pun betul. Okey Dua dan tiga okay. First, dia tidak boleh melalui vakum uh, Ya yeah. vakum tidak bisa merembat bunyi. Betul dia tidak boleh sebab dia perlukan partikel udara untuk dia menggerakkan bunyi yang pertama Itu sebab kalau kita menjerit, okey contoh kita pergi luar angkasa lepas Kita tak boleh dengar orang menjerit okay, Di angkasa lepas kita tak boleh dengar orang menjerit Dan untuk kelajuan, when we talk about kelajuan Tak ada perkara yang lebih laju daripada cahaya Inter Yang kita boleh kira lah, tak ada perkara yang lebih laju daripada cahaya Sangat saintifik Cahaya ialah objek yang, uh, pergerakan yang paling laju lah Sebab tu untuk angkasa lepas kita guna cahaya uh, Apa, tahun cahaya Sebab cahaya memang objek paling laju untuk kita kira Alright Dia boleh, bunyi boleh melalui Solid, boleh melalui liquid Terpejal, uh, boleh melalui cahaya, juga boleh melalui gas Gas udara standard Cahaya, kita masuk, ke kepala kita dalam air, kalau kita kocak air kita dengar bunyi Itulah bunyi Uh, perpejal awak tahu telefon kan telefon yang tali tu tak tahu ah yang ni ini saya tak tahu sama sekarang you guys pernah tengok ke tak sebab saya jarang tengok benda kalau letak cawan tu letak tali tali jerit so benda tu pun boleh go through sound wave boleh lepas jugalah kat situ satu lagi kalau kita jerit ke dinding pun orang setelah selepas dinding kan So, uh, satu lagi dia boleh absorb. Yes, dia boleh absorb. Dia boleh pantul juga. So, sebab ada gema. Gema tu pantulan. Absorb tu kalau awak pergi masuk ke bilik uh, yang kedap udara, memang dia boleh sedut lah. Kedap udara. Kedap bunyi. Yang kedap bunyi, dia memang dinding akan sedap serap bunyi tu menyebabkan tak ada gema-gema. Eh. Alright, seterusnya. Nombor empat, menunjukkan sebuah gitar. Haa, ah, ada gitar. Siapa main gitar? Tali dipetik pada P dan bunyi dihasilkan. Pada T yang manakah tali itu patut ditekan untuk menghasilkan bunyi dan kelangsingan yang paling tinggi? Terangkan jawapan anda. P kita petik. Sekarang kita ada Q, R, S dan juga T. Mana kawasan yang paling tinggi untuk kita dapat pitch yang paling tinggi? Okey, kalau kita ada sebut T. Ada sebut T. ada cakap Q, ada T, T, majoriti jawab T, ada yang jawab P Okey, tali dipetik pada P, P yang kita petik Kalau awak tekan dekat P, awak petik dekat P Okey, S, T, T, Q, Q, alright Sekarang, kenapa awak pilih apa yang awak pilih? Kalau T, okey, saya tanya yang T dahulu eh, yang semua jawab T, tolong tulis Kenapa awak cakap T yang paling tinggi. Siapa-siapa yang cakap T jawapan dia. You guys, what do you guys think? Why? Why why? Why do you think why do you think T is the reason? To create the highest pitch. No Peter, alright. It's fine. Ah, uh, Saya ada nampak orang jawab S juga. So anything yang jawab S. Any reason why you choose S? Kenapa awak pilih S? Saya open kepada pen, uh, penjawab, penjawab, oh kumpulan eh. Semua so, kumpulan-kumpulan yang menjawab S. Okay siapa-siapa nak bagi reason. P kerana dekat dengan lubang dan boleh menghasilkan gelombang bunyi yang White, Alright, okey. Kawan kita yang jawab P ada ada bagi tahu jawapan dia sebab dia paling dekat dengan lubang dan boleh menghasilkan gelombang bunyi yang ku kuat. Alright. Okey. Itu itu kumpulan P. Kumpulan P mungkin kalau mana-mana yang -mana kumpulan P tu boleh tulis kan P. Kenapa? Kenapa you guys jawab P? Mungkin ada yang kalau yang menyokong, ha, yang menyokong tulis sokong yang lagu eh. Sokong. Yang Q kalau ada Saya tengok tadi R macam tak ada orang jawab So R tak ada peminat nampaknya Kita nampak T, S ada Saya dah nampak satu S tadi S ha. Ada Q <laughs> Pilih Q sebab semua orang pilih P Alright Go against the current Okay Saya <laughs> tahu so, no, awak takkan jawab tu dalam jawapan So jangan Sebab saya gelap je Jangan jawab macam tu eh. Kalau saya pesan je lah just in case kan. kalau soalan je tu janganlah jawab macam tu kan. Bagi, nanti kan orang cakap eh macam mana dia tahu semua orang jawab hati ni kan. Cuma ni dia tengok orang sebelah. <laughs> okay. Alright. So. Tak apa kita cakap sama. Okay, kita check pada yang sama-sama eh. Sekarang ni. Bayangkan awak pegang gitar. Okay. Awak nak bagi pitch yang paling tinggi. First kita kena faham. Pitch tu apa? Pitch ialah sound yang paling halus sekali. Okay. Bukan kuat eh. Halus. Sebab dia ada perbezaan di antara dua benda. First kita panggil volume atau kuat. Sound dia kuat. Contoh volume kosong sampai volume seratus. Satu lagi pitch. Pitch ni kalau macam suara saya tebal kan? Maksudnya pitch saya rendah. Yang jenis orang suara halus tu, orang orang Jepun tu. Kan? Tu pitch dia tinggi. Tak semestinya volume dia kuat tapi pitch dia tinggi. So, jawapan dia ialah kita klik dekat titik T. Kenapa? Sebab T dan Qp menyebabkan tali yang paling pin dik akan menghasilkan frekuensi yang paling tinggi. So, pitch dia akan relate balik dia akan terkena balik dengan frekuensi di mana untuk mengeluarkan bunyi dia kena ada frekuensi dia kena ada getaran kan dia kena getaran tu penting dia kena ada getaran apabila tali ni pendek lagi cepatlah dia bergetar nah, kalau kita letak kat sini tali dia kan panjang kan so dia akan lebih lama sebelum dia naik turun balik kepada siapa yang pilih P maaf kita punya kita petik dekat sini jadi kata lain awak tekan kat mana awak petik Dia takkan getar langsung Secara teorinya dia takkan getar langsung Walaupun saya tahu mungkin ada kalau sana cakap macam Tapi kalau saya letak sebelah jari saya tu Saya tekan, saya petik masih berbunyi macam Ting sikit kan Ting ting tu Cuma Secara teorinya uh, bila awak tekan awak kira macam awak, contoh macam nilah awak tekan dekat P awak petik atas jari awak tali tak bergerak awak tekan tali tangan awak kan tu sebab dia takkan berbunyi lah in so dalam keadaan ni Q lah kawasan yang akan menyebabkan pitch yang paling tinggi di antara empat ni satu lagi sebenarnya dia tak tanya P dia bagi tahu P tu sebenarnya nak bagi tahu kawasan dia petik sahaja Alright, dia minta yang empat ni sahaja. Melainkan sebab kebiasaannya gitar akustik ni gitar akustik kita akan main dekat fret je. Even even kita elektrik pun fret dia memang memang kita ada tekan atas sini tapi kita masih tekan atas fret kita tak tekan atas lubang dia tak berbunyi. Alright. Eh tak apalah. itu just technical stuff. Seterusnya. Padankan ahli astronomi yang berikut dengan perkembangan model suri sistem suria. Okey, kita ada Ptolemy dan kita ada Copernicus. Okay, this one nak tanda you kena hafal. So you guys boleh search internet. Okey, ada internet. Cuba tulis siapa Ptolemy, apa benda dia buat. Ini adalah antara tiga contribution yang ada. Satu, dua, dua, satu. Alright. Model, ada kawan kita jawab. Uh, Copernicus memberi contribution untuk Model heliocentrik dalam keadaan matahari di pusat sistem suria Nombor 1 Let me Membuat model geocentrik dalam keadaan bumi ialah pusat sistem suria Semua objek mengorbit mengorbit mengelilingi Bumi. Okay So basically this one nak tak nak you guys kena hafal sebenarnya Okay uh, Tak astronomer Usually it's both Astronomer and mathematician dia orang sama. Sebab astronomer kena baik kena bagus juga matematik untuk dia jadi astronomer. Alright. So, sebab ni nak tak nak you kena hafal, so, saya so, bagi ya. Jawapan dia adalah Ptolemy. Yes, dia membuat model geocentric. Dalam keadaan bumi adalah pusat sistem, Surya. semua objek mengorbit mengelilingi bumi. So, Ptolemy lah orang yang cakap matahari kat tengah-tengah. Salah, sorry. Ptolemy, sorry sorry, saya silap. Ptolemy ialah dia cakap keadaan bumi pusat sistem surya. Dia bayangkan bumi kat tengah-tengah. Okay yang lain keliling. Tu Ptolemy. Copernicus pula mengatakan Model heliocentrik dalam keadaan matahari pusat sistem suria. Copernicus cakap matahari kat tengah-tengah. Kita -tengah. yang keliling matahari. Okay, so this one ni diorang mempunyai pandangan yang terbalik lah. Alright, so Port Lemmy, bumi tengah-tengah. Lemmy, bumi tengah-tengah. Copernicus. Copernicus matahari dekat tengah tengah alright mari nyatakan teknologi angkasa yang berikut digunakan untuk mengumpul dan menghantar maklumat tentang jasad angkasa lepas okey nombor 2 Digunakan untuk menghantar kapal angkasa dan satelit ke angkasa lepas. So, apa nama teknologi ni? Yang pertama, digunakan untuk kumpul dan hantar maklumat tentang jasad angkasa lepas. Istilah jasad angkasa. Alright. Satellite. Alright, kau kita dia jawab satellite. Satellite. Alright, kau kita ada dua. Dua orang kau kita jawab satellite. Okay, teleskop angkasa hub. Humble. Humble teleskop nak jawab. Satellite, satellite. Satellite. Alright, kalau kita jawab humble teleskop. Humble, humble teleskop. Humble teleskop selesai so saya dia nak jatuh dah. Sekejap. Yang lagi? Kita nak buat satu slide baru. Oh, no, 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 no Saya, saya salah Saya artikel, saya baca artikel lain kot Okay, roket, okay nombor dua, nombor dua Yang pertama ada orang cakap satellite, ada orang cakap humble Basically, jawapan dia sebenarnya ialah Space probe probe angkasa. Okey, apa perbezaan di antara benda-benda ni? Dia cakap nak dapat uh, dia mengumpul dan menghantar kan jasad. Maksudnya dia nak contoh antara space probe yang sangat famous hari tu rasanya tahun awal tahun hari tu lah. Misi Mars tu. Yang kita baru letak tu. Apa nama dia? Apa nama dia? Ah, lah, Ada yang baru lah. Satu yang baru baru jatuh dekat Mas NASA baru jatuh kan. Itu nama dia secara keseluruhan. Itu kita panggil nama dia ialah space probe. Satellite usually kita gunakan untuk perhubungan yang ada di kelilingi bumi. Dia duduk dalam, dia duduk keliling bumi je. Dia something yang untuk kontrol bumi, yang perhubungan dalam bumi lah. Humble telescope dia tidak mengumpul uh, jasad nak rasa lepas tu sedih. Maklumat jasad tu. Dia just Humble telescope kita just tengok je Perbezaan humble telescope dengan telescope kita Humble telescope punya zoom lebih kuat daripada kita punya telescope biasa Tapi sebenarnya kalau awak teringin nak jadi Kalau macam teringin nak tengok jasad-jasad lah Nak tengok eh jasad-jasad lah selepas You guys boleh beli je telescope yang biasa ni Pergi kepada naik bukit Pastikan tak ada awan Just pakai you punya telescope Tapi kena bagi yang mahal sikit lah dalam kotak tak silap ke 2-3 ribu kat Awak boleh tengok bulan, awak boleh tengok marih, boleh tengok kalau pada waktu dan ketika yang betul Terus Sebenarnya kita boleh tengok Daripada bumi sendiri Marih semua tu Atas masa dan waktu yang betul lah Saya akan jawab tu juga, bukan yang nampak sentiasa Alright, so probe angkasa ya eh, nama dia Apa pula yang digunakan kalau kita nak hantar semua benda ni masuk angkasa lepas Rocket, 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 rocket. Alright, rocket. Rocket, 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 rocket. Rocket. And... Jawapan dia ialah... Rocket. Yes. Rocket ialah perkara objek yang kita pakai untuk kita hantar barang-barang pergi ke angkasa lepas. Okay. So this one... Tak ada apa-apa. So boleh ikut yang ni eh. Rocket ni... Rocket lah. <laughs> Roket okay, tahu kan? Roket tahu kan? saya, saya rasa saya tak tahu expand roket tak apa Okay So kita masuk kepada bahagian C Terima kasih Satu A Terangkan setiap yang berikut mengenai gerak balas badan kita terhadap perubahan suhu apabila keadaan di persekitaran sangat sejuk Apa yang akan jadi kat badan kita kalau keadaan luar adalah sejuk. Apa akan jadi dekat salur darah kita? Salur darah mengecut. Sorry, terangkan kenapa? Ah, sorry sorry. Terangkan setiap yang berikut mengenai gerak balas badan kita terhadap perubahan suhu apabila keadaan persekitaran semakin sejuk. Kenapa bad, suhu bad, kenapa salur darah kita mengecut apabila keadaan persekitaran kita sejuk? Why? What's the reason? This romantic better. Untuk memerangkap, nombor dua, okey Yang nombor dua dia beritahu bulu Roma menegak untuk memerangkap haba, okey tak apa yang nombor dua, kawan kita ada tolong jawab untuk merangkap, memerangkap haba Itu sebab kenapa bulu roma kita menegak Tapi yang nombor satu macam ni, kenapa selalu darah kita mengecut? Why, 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 why? Kalau awak perasan, kalau awak perasan, awak tengok tangan awak sekarang Kalau awak dalam keadaan yang sejuk, awak akan dapat tangan awak merah, betul? Tapi kalau awak masuk mandi air sejuk Katakan dua jam lah awak duduk, duduk lain, tak keluar-keluar kan Air sejuk lah kan, kalau mandi air panas, pelik pula ada sejuk, air, air nak swimming pool ke kan Yang sejuk sikit Mandi kolah ke kubang kan Lepas tu you guys akan bangun, you guys akan perasan kulit awak mengecut Tangan awak akan start memucat Itu adalah keadaan di mana salur darah kita mengecut Persoalan dia Kenapa? Alright Kawan kita seorang jawab Banyak darah menjauhi kulit Bagi mengurangkan pembebasan tenaga haba Alright Dia cakap darah kita lari daripada, jauhkan daripada kulit Untuk tak suruh haba keluar. Selalu darah mengembang dan mengeluarkan haba. Awak, awak, awak. Dia tanya kenapa selalu darah mengecut kalau keadaan sejuk. Ah. <tuh> right. Kenapa darah selalu darah kita mengecut kalau keadaan sejuk? Awak tu tak salah. Betul saya tak terang. Awak tak salah. In terms of salur darah mengembang dan mengeluarkan haba tu betul. Kalau kita rasa panas lah. Tapi sekarang ni dekat luar ni sejuk. Kan? Badan mengeluarkan haba. Nombor empat. Alright. Sorry. Saya <laughs> kena tengok balik. Okay. Nombor empat awak jawab. Badan menjadi, menggigil. Kenapa badan menggigil? Sebab badan mengeluarkan haba. Untuk mengurangkan kehilangan haba. Alright. So, jom kita check So basically, kurangkan ke haba keluar permukaan kerana kurang darah mengalir ke permukaan Kulit. Okay, bukan college Allah, saya salah Kulit Balik juga ke permukaan college Ini pun bukan college. Collette Apa saya tulis ni? Autocorrect tak ni? Salahkan autocorrect, senang Alright. So basically betul eh. Sebab nak kurangkan haba keluar bila darah kita berdekatan dengan kulit lah. So tadi ada seorang kawan kita tolong jawab. tu betul kan. Eh? Kurang haba disingkir daripada dalam penyejatan peluh. Okay. Itu nombor tiga kot. Bulu Roma tadi ada kawan kita jawab untuk merangkap satu lapisan udara yang bertindak sebagai penebat haba. Yes, untuk memerangkap haba tu sendiri. Itu sebab bulu, bulu Roma kita mana tak, dia nak rangkap lah. Nombor tiga, kenapa kurang peluh? Uh, kurang haba disingkirkan daripada badan melalui penyejatan peluh. Alright. So jawapan dia ialah untuk mengurangkan kehilangan haba melalui air kencing. Yes. So instead of kita keluarkan peluh, kita akan banyak kencing. Sebab dekat situ akan kurangnya haba terkeluar daripada badan kita daripada peluh keluar daripada daripada keluarkan peluh tu sendiri. Alright. Satu lagi, kenapa badan akan menggigil? Sebab badan menggigil untuk menjadi haba untuk memanaskan badan. Yes, betul, this betul Otak rangka mengecut dan mengendur secara aktif sebagai menjana bak, Menjana haba, itu pun betul Anything yang kalau awak cakap Untuk menjana haba dan memanaskan badan Okay lah, anything yang related untuk mem, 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 apa? Membuat atau menjana atau, uh, Membuat lah eh, membuat atau menjana haba lah eh. That's the word Menghasilkan, yes Pun boleh, menghasilkan haba Alright, anything yang related dengan something yang just producing membuat It's okey lah Okay, bagaimana haiwan yang berikut menge mengekalkan hemostasis terhadap peningkatan suhu persekitaran Kucing dan juga kerbau Okey, menjilat bulu. Nombor satu, menjilat bulu. Nombor dua, berendam. Okey, ada yang cakap nombor kucing adalah untuk menjilat bulu. Alright, betul. Menjilat, menjilat lidah. Okey. Nombor dua, kerbau. Kerbau dia cakap berendam dalam lumpur. Berendam dalam lumpur. Berendam dalam lumpur. Alright. Jawapan dia ialah yes berkubang, berendam tu tak salah lah eh. exactly the same thing. Dalam air ataupun lumpur. Oh, dia pergi berenang. Dia pergi berenang dalam lumpur. Okay. Rendam pun boleh. Anything yang membelambangkan binatang tu duduk dalam air. Okay. Alright. So. Seterusnya, C. <coughs> Raja 1 menunjukkan keadaan stoma pada waktu siang stoma adalah terbuka. Berikan dua sebab untuk menerangkan mengapa stoma terbuka. Dua sebab. Why is the reason waktu siang stoma terbuka? Mengeluarkan haba, menjalankan fotosintesis. Mengeluarkan haba, menjalankan fotosintesis. Ada, ada lain, ada lain. Transpirasi berlaku, okey. Jalankan fotosintesis, okey. Transpirasi, okey. Alright. So, reason dia ialah Yes. Dua-dua semua cakap tu betul lah. Basically sebenarnya. Okay. Keluarkan haba. Keluarkan haba. Boleh diterima lah kau macam saya. Boleh diterima. Cuma dia lebih lebih tepat untuk sejukkan. Kita panggil untuk sejukkan pokok tu. Okay. okay. Keluarkan haba tu okay. Cuma sejukkan pokok tu lebih tepat lah. So, pertukaran gas untuk fotosintesis. So, nak melalankan fotosintesis. Betul. Transpirasi pun betul. Alright. Sebab air hilang daripada tumbuhan dan menunjukkan tumbuhan, kadar penyerapan air daripada akar akan meningkat. Exactly what transpirasi is. Alright. Now, nyatakan bagaimana setiap faktor berikut mempengaruhi kadar transpirasi. Humidity, kelembapan udara. Macam mana kelembapan udara akan pengaruh transpirasi dan macam mana keamatan cahaya akan pengaruh transpirasi. Oh. Semakin semakin. Hmm. Yes, semakin semakin. Jadi semakin semakin boleh atau anything yang macam mana yang penting awak boleh ceritakan. Semakin-semakin lah. is the most easiest one, but as long as you can selagi awak boleh cerita apa sebenarnya maksud di sebalik tu, dia tak ada masalah. Paling bagus kalau awak boleh jawab semakin-semakin. <tuh> ya ha -ha tu. Ha tu. Ha tu yang dia sokong tadi jawapan-jawapan atas. Dia menerima semua jawapan yang di atas. Okey, semakin panas, semakin tinggi kelembapan udara, semakin rendah kadar transpirasi. Alright. Semakin panas kawasan persekitaran, semakin kurang transpirasi berlaku. Alright, ada lagi yang tulis. Semakin lembap persekitaran, semakin kurang air tersejat. Alright, boleh. So, okay, Sekarang ni, saya tanya humidity lah. Eh. Saya tanya untuk saya nak confirm untuk kelembapan udara dahulu. Saya baca majoriti orang tulis untuk kelembapan udara semakin lembap kelembapan udara sem atau semakin tinggi lah eh, kelembapan udara semakin rendah transpirasi atau semakin kurang transpirasi atau mungkin kita boleh tulis hmm. atau balik tak salah. Kelembapan uh, transpirasi akan berkurang apabila kelembapan semakin tinggi. Ha, pun boleh tak ada masalah. As long as you can. Semakin lembap persekitaran semakin kurang air tersejat. Ha. Alright. So jawapan dia ialah yes. Betul. Bagus. Apabila kelembapan udara kita rendah, kadar transpirasi tinggi atau apa yang awak tulislah. Apabila kelembapan udara itu tinggi, kadar transpirasi akan rendah. Ya, Okay, apabila ini saya tulis ni, ni, apa yang saya tulis. Apabila makin rendah, makin tinggi. Apa yang awak tulis, terbalik dengan apa yang saya tulis. Betul juga, jangan risau. Okay? Jangan terkejut-terkejut. Okay, jawapan dia setia. Betul juga. Semakin tinggi kelembapan udara, semakin rendah kadar transpirasi pun boleh. Tak ada masalah. Alright. Now, untuk... Sama je, sama je. Alright, sama je. Dia just... Ni. Cuma pastikan tu kena betul lah. Kalau rendah kelembapan tinggi transpirasi. Kalau tinggi kelembapan, rendah transpirasi. Itu je kena betul. Kena kawan dia kena betul. Ini kawan dia. Dia tak boleh rendah-rendah tu lain nak. Kawan dia rendah tinggi ataupun tinggi rendah kawan dia. Alright? So, untuk keamatan cahaya tadi, saya baca ada yang tulis semakin tinggi keamatan cahaya, semakin tinggi kadar transpirasi. Ada yang tulis semakin tinggi keamatan cahaya a uh dia macam ada sebaca satu tadi. Tak ada eh. Okey tak ada saya silap saya silap. Semakin tinggi keamatan cahaya, semakin tinggi kadar transpirasi kerana semua tak akan terbuka lebih luas. Semakin tinggi keamatan cahaya, oh, lagi burst, lagi banyak awak cerita apa-apa. Semakin tinggi keamatan cahaya, semakin tinggi kadar transpirasi. So, basically sekarang kita semua sokong jawapan bahawasanya tinggi keamatan cahaya, tinggi transpirasi. Betul? atau rendahkan matahari cahaya rendah transpirasi okey secara so, kolektifnya kita menyokong itulah bersama-sama kadian kayade yang tak tak sokong setuju alright so yes betul eh Ianya adalah semakin tinggi keamatan cahaya tu, makin tinggi kadar transpirasi. Kepada so, siapa-siapa yang tadi jawab, mana yang teringin tahu kenapa sebenarnya makin banyak cahaya, makin banyak transpirasi sebab sebenarnya makin banyak masih banyak fotosintesis jadi. Kan? So lagi banyak air yang dia perlu pakai. So fotosintesis punya affected jugalah. Untuk yang keamatan cahaya. Alright. So, betul apabila semakin banyak cahaya, makin banyak. Makin besar makin besar eh. Makin besar keamatan cahaya, keamatan cahaya intensiti Semakin tinggi kadar transpirasi Nice, bagus, bagus bagus alright ha, Kita masuk seterusnya Kelaskan bahan-bahan yang berikut kepada dua kumpu dan kita ada petroleum, batu kapur, tanah dan kanji. Adakah ianya sebatian ataupun ianya adalah campuran Campuran tanah dan kanji. Alright, kawan kita dah sebut. Tanah dan kanji adalah campuran. So maksudnya satu lagi tu ialah ni lah sebatian eh. Petroleum dan batu kapur ialah Uh, petroleum petroleum batu kapur ialah sebatian ah ha? ha, saya assume awak buat macam itulah Lain-lain, lai-lai. Macam mana, macam mana? Tengah buat kajian eh? Ha, kalau mana-mana yang tengah buat kajian menulis tu silakan. Okay. Saya tak buat penghalangan, saya tak halang awak untuk menggunakan segala teknologi yang ada depan mata awak untuk awak cari jawapan. Okay, petroleum tanah ialah campuran. Mixture. Alright. Petroleum dan tanah ialah campuran. So saya assume awak cakap kanji dan batu kapur ialah sebatian lah. Pão pão. Alright, petroleum, tanah, campuran Campuran, tanah, batu kapur Campuran, tanah, batu kapur Terbatian, petroleum, kanji Campuran, tanah, batu kapur Alright Lebih masa sikit lagi Saya rasa ni last question kita buat hari ni kot Boleh eh Soalan 958 Kena habiskan sampai B2 lah, B3 lah mesti habiskan. Maksudnya habiskan screen soalan yang depan screen sekarang. Saya okay, open. Habiskan. Alright. <laughs> saya ambil yang paling awal. Saya <laughs> Tetap pegang majoriti saya ambil paling awal. Kita habiskan sampai 2 sampai 2 B3 lah. So, kita tengok balik 2 A. Compound atau sebatian, mixture atau campur. Kan, kita ada petroleum, limestone, ada batu kapur, Uh, tanah dan juga tadi jawapannya ialah kanji batu kapur ianya sebagai sebatian di mana campuran ialah tanah dan petroleum. Alright. Kenapa? Sebab sebatian bermaksud ialah gabungan elemen. Batu kapur ialah just gabungan uh, lama apa nama gabungan ni? Okey, saya kena. Starch, glucose eh. Starch uh, cuma hidro hanya glucose iaitu Karbon dengan hidrogen Alright. Carbon-Hydrogen Compound Batu Kapur Batu Kapur pun dia just campuran uh, Kalsium Okay. Dia campuran kalsium dengan certain element lah Dia campuran element Tapi apabila dia cakap pasal sebatian element Apabila dia cakap pasal campuran, mixture Is a combination ialah campuran Macam-macam jenis uh, sebatian Contoh macam dalam tanah Kan kita ada ammonia, kita ada nitrite, kita ada nitrate, kita ada apa lagi? Macam-macam lah. Ha. Petroleum pun menggabungkan macam-macam. Antara yang paling kita kenal ialah uh, gas kita yang diesel, diesel, uh, minyak tar, uh, semua tu di bawah petroleum. Alright. So ini satu campuran. Banyak banyak compound dalam dia. Okay, next. D. Satu, dua, tiga. Saya rasa boleh kita boleh habiskan tiga-tiga terus serentak. So nyatakan kaedah pengasingan yang sesuai bagi campuran yang berikut. Mixture. Nyatakan kaedah pengasingan sesuai bagi campuran yang berikut.